Ya, orang kena datuk pun. Agak rumah kena makan. Sosial kan tu, sosial. Mak buat mahu mandi. Kemain dalam ni. Oh, kemain dalam. Gue, kita. Kita. Ah, sing-sing kena dalam. Pas-pas sih kayak mabian atas biar airun. Pas-pas sih. Come on. Ini man, halang. Buat mana nak dilih mana halang aku membutang kecap tadi. Pas-pas sih. Dia kena ni butang dia. Arti pokok kaham mana. Ayo nak kandang-kandang orang kuang.